Nampak saya punya PowerPoint ni? Saya guna PowerPoint je, tak apa-apa. Nampak sir. Okay, so yang lain tu kita bincang pasal active low switch diagram ni, very simple active low. Switch ni maksudnya kita ada TTL ataupun CMOS, kita sambungkan kepada switch. Cuma macam mana kita nak dia punya switch tu react. Adakah dia nak active high ataupun active low. In general kalau yang lain tu kita kata active low. Active low maksudnya kalau kita on dia akan jadi off, kalau kita off dia akan jadi on, dia terbalik in general lah kita ada discuss itu. Cuma last kali kita kata kita tambah dengan pull out resistor, skit yang sama, hampir sama dengan tu, cuma beza dia kita ada skit kat sini skit ni. So saya tambah sikit. So kalau yang itu kita tak ada resistor 10K ni, tapi kalau kita punya switch ni ada ataupun skit kita ni ada resistor ni, kita tambah resistor ni macam dia akan jadi kepada input ni dia akan jadi ada lagi nak masuk. Okay. Kepada input ni input kita 5 volt, ini ground kita, that means kan dia ada satu bypass ataupun ada satu resistor 10K. Sorry, ini input dia kat sini. So bila kita on, so dia akan, bila on ni saya tak arrow warna orange ni, maksudnya bila kita tekan switch dia akan on. So apa jadi, ini current akan lalu kat sini So dia on, tapi dia punya sifat dia active low. Pada masa on dia akan low, tapi kalau kita off kan dia, maksudnya sini tak ada sambungan, so dia akan pergi sikit ataupun pergi laluan yang atas ni. I mean yang ni tak ada laluan sebab sini dah cut off dekat switch ni. Kita off kan switch, tapi dia akan jadi, dia punya sifat dia adalah off, tapi dia punya current akan, dia punya sikit akan jadi high. I mean kalau kita off kan switch, dia akan on kan dia punya output. Kalau kita on kan switch, dia akan off kan. Kita balik Ini sama jugalah, cuma the difference kita guna untuk apa nama ni, IC lain. Ini IC TTL, ini IC CMOS. Tapi the way flow dia tu samalah. Ini ketika kita off, ini ketika kita on. Ketika on dia akan current lalu sini, ketika off dia akan lalu kat sini. Okay. So itu yang last kita discuss itulah. So ini kita sambung balik lagi. Ni dengar je lah, saya pun bosan juga sebab dia banyak konsep je. Tak ada ni sangat. Okay. So ini kita ada active high switch with pull down resistor. Yang tadi lah. Yang tadi active low. That mean kalau kita on dia akan jadi off, kalau kita off dia akan jadi on. Kalau active high pula dia yang normal. That mean kalau kita on switch dia akan high ataupun on, kalau kita off switch dia akan off. Okay. So our 5 volt voltage source is connected to input logic gate via push button as a switch, while on one 330 ohm pull down resistor is connected in series from ini cerita dia lah dalam skit nanti yang bawah tu, from ground to TTL. So when we push the push button, the input will be 5 volt. That mean ini normal. That mean kita tekan switch, kita on, so kita akan dapat on tu dia akan supply 5 volt kepada input dan dia akan jadi high. That mean bila tekan akan lampu akan nyala lah. So when we release, 5 volt is disconnected. Maksudnya bila kita off, 5 volt tak masuk and the input will be pull low by the pull down resistor. Okay. Jadi current dia akan pergi kepada resistor yang bawah itu. So dalam kes ini dia kata they call this configuration as an active high switch because the input is go high. Saya hijaukan sikit. So go high input input go high when the switch is active or activate or push So dia bila kita tekan tu dia akan jadi high. Maksudnya dia akan jadi on lah. Kalau kita off switch, kita angkat switch, dia akan jadi off. So ini bentuk switch dia. So active high switch. So ini pull down resistor. Ini yang asal, kalau kita tak ada resistor sebenarnya cuma kita ada ni je. Input kepada sini. Okay. So bila kita tekan switch ni, kita on. So skit kita akan lalu sini ataupun dia punya loop dia akan lalu ke atas lah, daripada 5 volt akan lalu switch masuk kepada TTL kita, akan keluar sebagai input. That means kita on kan dia, kita on tu maksudnya kita on kan input,
Dan apa jadi? Dia akan dapat dia punya condition dia high. Okay, high maksud dia pada output kita ni lah. Ini kita on sini, high output pun akan on. Maksud dia akan menyala. Sebenarnya kalau kita off kan dia, so ni kita off, ni means ni memang dah disconnect, tak ada, sini tak ada flow lah. So dia akan flow kat bawah ni. So apa jadi? Yang bawah ni akan masuk daripada ground, masuk kepada 330 ni, dan then masuk kepada TTL akan jadi low. So that mean dia low lah. Low tak ada apa. That mean tak ada current lah. So that's why kita akan dapat pada keadaan off, dia adalah low, dan kita punya output pun adalah low, tak ada LED menyala. Okay, ini macam normal punya operation lah. Kita tekan, dia jadi on, kita off, dia akan jadi off. Ataupun kita switch off, dia akan jadi off dia punya skit. Sama ke dia dalam ni lah untuk CMOS. Itu active high maksudnya dia akan aktif ketika kita on. Dan ketika kita off, dia akan low Okay, next, ini contoh macam mana configuration untuk satu skit yang ada ni lah. Yang tadi ni cuma output, kita gambarkan sebagai output. Sekarang ni kalau dalam skit sebenar, output tu biasa kita gunakan LED ataupun sebagainya lah. The very simple is kita gunakan LED. Ini macam saya tunjuk lah. So active high, so bila kita on, soalan kita tekan switch, 5 volt ni akan masuk ke dalam switch, dia akan masuk through dia punya LED, menyala, dia akan to ground. That means sekarang akan menyala. Tapi bila kita off, that means dia akan lalu yang ground ni ke bawah sini dan terus sini, mean tak ada current. That means off, dia off lah. Kalau active low pula, sebaliknya, bila kita on, tak ada current. Okay, sebab bila dia terbalik, tak ada current. Sebabnya apa? Sebab kita punya LED ni dia terbalikkan. Apa dia punya flow tu macam terbalik. Instead of sini sebagai supply, dia hanya nyala akan ketikanya dia adalah low. Ini bila dia low, dia akan complete. Ini keadaan low. Ni arrow yang ditunjuk ni adalah keadaan low. I mean low dia akan jadi dia punya on switch tu akan on. Ketika on, switch ni akan off dan lampu ni tak menyala. Sebab kalau kita on ni, dia akan berlawanan dengan arrow ni. Sebab kita punya arrow ni, kita punya supply kat sini akan lalu ke bawah. Bagi arrow ini sepatutnya arah arus ke bawah. Tapi bila kita on, soalannya kita punya ada pertentangan arus. Arus daripada supply ni akan bertembung dengan arus daripada sini. So that mean, dan satu lagi ialah kita punya LED. Sebab LED ni kalau ingat lagi dulu, dia adalah macam satu diode. Diode ni adalah macam satu valve. Dia hanya one way punya flow. That means sekarang flow sebenar yang akan dibenarkan oleh diode ni adalah flow yang arrow yang ni. Arrow yang katakan saya letaklah warna hijau ni Arrow hijau ni adalah arrow yang akan dibenarkan oleh LED. Tapi kalau arrow kuning ni, kalau kita on, arrow kuning, that mean dia tak akan dibenarkan oleh LED ni. Dia macam diode, dia akan block. That mean ketika on switch, current tak complete. That mean tak menyala. Tapi ketika off, yang ni akan complete dan dia akan terus turun ke bawah sampai ke sini lah. Sampai sini. Hijau ni akan lalu ni sebab dia dah ikut dia punya polarity untuk diode ni ataupun LED, masuk dan keluar balik pada ground. So that means ketika on dia low ataupun tak menyala, dan ketika off, ni ketika off, yang hijau ni ketika off, dia akan dia punya output adalah high. High maksudnya dia punya LED ni Okay, ini kalau dalam bentuk skit lah, output dalam bentuk LED. Okay, active high skit yang tadilah, ni cerita dia balik je. Saya baca je lah. So the LED will on if the CMOS or TTL output is high. So dia ketika tekan switch, dia akan high. The configuration is the output of the CMOS or TTL is connected to the ground via LED and the current limiting resistor. Yang ni lah. Ni kita ada resistor ni, tujuan dia untuk limitkan current tu. Supaya LED tu tak terbakar. So with this configuration, the output voltage from the CMOS TTL will turn on the LED if only when the CMOS output is high. Okay, so kalau ketika on, dia menyala. Yang active high ni yang ni, yang pertama ni active high. Dia ketika on, so dia akan menyala. Yang saya letak warna hijau ni, ini keadaan yang menyala.
Okay. Tapi kalau dia kata active low, if the output of the CMOS TTL is low or off, ketika off, the LED will turn off. That means ketika low, flow dia daripada ground ni, dia tak masuk sini, dia tak lalu 5 volt sebab 5 volt ni dah off sebab kita punya switch tu dah switch off. So that means tak akan lalu sini, dia akan lalu yang bawah ni ke bawah. Okay. Walaupun kalau tengok daripada ground pergi ke LED ni complete, tapi sebenarnya dia tak ada supply, dia tak ada volt. Ground to ground, that means tak ada supply, tak ada voltage supply kepada LED. That means walaupun dia complete sikit tapi dia punya supply zero. That means kita punya LED tak menyala juga. That's why kita ketika off dia adalah low. Alright. So different resistor values are used depend on the voltage supply pada CMOS. Ini voltage ni lah. Okay. Sebab line LED, line CMOS, line dia punya ni. Tak apalah, itu just value of. Tapi konsep dia is macam ni lah. Untuk high, ini dia. Untuk low, ini dia. Mungkin saya boleh tanya dalam exam. Okay. Draw a active high circuit using a simple ataupun menggunakan LED. Contoh dia macam mana. Kamu kena faham lah ketika mana dia active high. Dan draw active low circuit using LED, something macam ni lah. Itu antara soalan-soalan yang saya boleh tanya daripada sini. Alright, ini beberapa contoh active high. Ni kalau kamu tengok different configuration tapi dia punya konsep dia active high. Sebab ni semua on. Sebab active high ni biasanya LED ni polarity sama dengan dia punya ni. Dia akan arus tu akan mengalir betul lah. Ni kalau kamu tengok, saya boleh conteng sikit. Okay, so ini mengalir kat sini. Allah. Saya tak akan warna lain lah. Okay dah, saya tak warna merah. Tak nampak. Hijau. Okay, so ini yang saya warna hijaukan ni dia punya active high. Kalau dia active low, dia akan masuk looping kat bawah. So dia mean looping kat bawah yang ni. Okay, yang bawah ni kalau kamu tengok loop bawah ni yang warna merah ni, dia loop tapi dia tak ada supply voltage. That mean ketika tu dia akan jadi low lah. Okay, so active high, active low. Ni ketika low tak ada supply. That mean ketika low tak akan, LED tak akan menyala walaupun dia punya circuit tu complete. Okay, sama juga untuk yang lain. Ini cuma dia punya yang case yang tadi lah, yang sebelum ni kita ada pull down register semua, itu jadi different. Ini gunakan CMOS lain, CMOS buffer, sini CMOS biasa tapi ada resistor, pull down resistor. And then yang ni kita gunakan ini biasalah TTL biasa. Okay, contoh-contoh ni lah. Sebaliknya untuk active low yang tadi ni ni sebenarnya dah ada tadi active, ni active low. Sebenarnya the different dia kat sini ialah instead of sini kita, kalau active high LED ni akan pergi kepada resistor dan pergi ke ground. Tapi kalau low, active ni akan LED ni akan datang daripada satu supply dan akan masuk kepada LED dan masuk dalam TTL ataupun dia punya CMOS. Itu dia punya different lah kalau nak kata dia punya ni. Active low So active low yang sikit yang tadi tu. So the LED will on if the CMOS or TTL output is low. Dia terbalik Kita on, dia akan jadi off. Dia punya output dia. So the configuration, the output CMOS TTL is connected to the voltage source via LED and the current limiting resistor tadi lah. So with this configuration, the output voltage from the CMOS or TTL will turn on the LED if only when the CMOS TTL output is low. Low mean keadaan yang sebalik tadi lah, yang saya kata tadi. Yang mana tadi? Ni low dia. Ni mean ketika low ni maksudnya ketika switch kita off, dia adalah low tapi output kita high. Okay, output high tapi dia punya switch dia off. Okay, dia akan jadi macam ni lah. Dia punya LED akan menyala. Okay, mana tadi? Ni So the output voltage from the CMOS TTL will turn on and the LED if only the CMOS is low. Dia kontras lah. Dia low output
kalau turn on, tapi high output kalau turn off. Sebaliknya yang ni tadi dia sama. Low sini turn on, high sini turn on. So yang ni normal skip lah yang biasa kita tahu. Yang ni dia kontras. Sebaliknya. Kalau kita on dia akan jadi off, kalau kita off dia akan jadi on. Ini biasanya kalau kepuasan kat mana berlaku, kalau real life lah, kalau kepuasan rumah kita, kalau kamu tengok rumah yang 2 tingkat, kita ada switch satu kat bawah, switch satu kat atas. Okay, kadang-kadang bila kita katakan kita naik tangga, kita tekan switch, tangga tu menyala. Lampu macam rumah saya ni lah, tangga dia menyala. Tapi pada same time katakan ada orang kat atas kata, aku tak nak nyala lampu lah. So dia tekan sebaliknya pula ke atas, dia akan jadi off. Tapi switch tu on, dia soalnya something macam tu lah. Dia punya analogi yang kamu boleh bayangkan. Okay, ni skit ke. Sama macam tadi, cuma the difference kat sini kalau kamu perhatikan, skit yang sama macam active low tadi. So, dia terbalik kat sini Ni sebenarnya silap, active low. Ya, ni sepatutnya active low ni. Yang tadi kan active high. Ni sepatutnya active low typo error. Ni active low silap. Active low. Sebab dia on ketika kita off dan dia off ketika kita on kita on switch dia off, ketika off switch dia on. Kita balik dia punya flow ni, ini ketika off, ketika on dia macam ni, dia akan lawan dengan LED ni tak menyala lah. Sama je untuk CMOS buffer, untuk CMOS biasa, untuk TTL biasa sama je. Okey, cuma susunan je. Alright. Okay, next kita ada pula apa yang dipanggil sebagai active high and active low skip with the transistor. Okay, another method to design an active high and active low can be made by using a transistor. Ingat lagi transistor, kita ada PNP, NPN dulu, kita belajar 547. Transistor act as a driver or easy word as a switch. So instead of kita on off kan dia punya skip, kita boleh arahkan transistor ni sebagai satu switch. So for the LED to turn on and to turn off. So transistor tu boleh ambil tugas tu lah. So with the configuration, a 5 volt supply must be connected to LED via 150 ni dalam skit yang bawah tu. Resistor and the negative terminal of the LED connected to the ground via the transistor. So the type of transistor, either NPN ataupun PNP, dua-dua boleh guna. Tapi dua-dua akan hasilkan output yang berbeza ataupun skit yang berbeza. We determine either the skit is active high or active low. Okay. So kalau kita gunakan NPN, sorry hujan kat luar. Kalau guna NPN dia akan jadi active high, kalau gunakan PNP akan jadi active low. Tapi kalau yang masuk kelas saya dulu 547, saya tak ajar sangat PNP. Saya ajar NPN, tapi konsep dia sama je lah. Dia cuma satu arrow masuk, satu arrow keluar kalau kamu cek balik nota lama tu. Alright. So the CMOS or TTL output connected to the transistor base via the 33 kilo ohm resistor to control the LED or the current. Okay. Ni kita guna balik apa yang kamu belajar dulu lah kalau kamu ingat. Kenapa kita gunakan base ni letak 330? Apa tahu? Tak tahu, tak ingat lah tu. Okay. Sebab kalau ingat dari dulu kita belajar 547, salah satu kegunaan transistor ni adalah as a switch. Dan biasanya switch ni dia punya current cukup kecil. So untuk dapatkan current kecil kita kena letak resistor besar. So dalam kes ni kita letak resistor kita 33K ni, resistor yang besar dengan supply 5 volt, so dia akan hasilkan arus yang cukup kecil dalam micro, rasanya micro ohm, micro amp. So hasilnya kita dapat resistor yang kecil yang boleh kontrol dia punya transistor. Sebab tu yang kita buat eksperimen dulu 547, kamu buat eksperimen, kamu boleh gunakan badan kamu untuk tapkan ataupun jadi switch on off kan skit tu, inilah dia. Okay, so active high when the PNP is used, NPN is used and active low is PNP is used. Dia yang saya cakap tadi lah. So ini dia. So ini transistor yang kita guna dulu 547.
Ini saya tak ajar sangat, tapi konsep sama. Ini NPN, arrow keluar, PNP, arrow masuk. Okay, so ini kita punya CMOS kita, TTL, so on off kat sini. So ini resistor 33K yang dia cakap tadi untuk control the current. So kita akan dapat base ni yang akan control current. Okay, so ini kita punya untuk active high. Bila active high, apa jadi ialah bila kamu on ni, so seolah kamu akan onkan apa? Bila active high, seolah kita akan onkan base ni. Okay, arus akan mengalir kat sini. So apa jadi? So complete lah dia punya circuit ni, maka dia akan nyalakan kita punya output ni, apa LED. Ini 150 ni untuk control current kat sini, tak nak LED ni panas sangat ataupun terbakar. So ini untuk control current dekat apa collector ni supaya dia punya LED tu apa tak terbakar lah. Tapi current apa nama ni resistor yang ni 33K ni adalah untuk kontrol current pada base supaya kita dapat current yang cukup kecil. Okay. So kalau kita gunakan NPN, so kita akan dapat active high min. Dia akan on ketika dia akan on dan akan nyalakan yang ni. Kalau active low pula gunakan PNP, dia terbalik. Okay. So instead of arus masuk ke sini, yang tadi arus akan complete sini So dia masuk sini, so akan jadi complete ni. So dia akan on kat sini. Tapi kalau yang ni 5 volt, bila kamu masukkan sini, bila kamu apa onkan switch, dia akan jadi off. Bila kamu offkan switch, dia akan jadi on pula. Dia akan jadi active low yang ni. So active low adalah gunakan transistor PNP. Active high adalah pada transistor NPN. So itu macam mana kita gunakan NPN dengan PNP transistor untuk jadikan sebagai satu switch ataupun kat sini dipanggil driver, transistor driver. Okey. Kantuk petang-petang. Saya tak sekejap lagi sampai, kalau boleh saya nak habiskan semua tapi macam tak boleh dah ni. Saya tengoklah mana yang boleh dulu. Okey, ini interfacing TTL with CMOS ni cerita je, kamu boleh baca sendiri. Tapi tak apalah, saya go through sikit je. So LED integrated circuit is important as an indicator to the circuit output. So the properties that it has low current and voltage rating make it suit for the purpose. So the current rating is about 20 to 30 milliamp with about 2 volt. Ini LED yang biasa, dia punya karakter dia, rating dia. So current dia antara 20 hingga 30 milliamp dan voltage dia is lebih kurang 2 volt je voltage. So in real circuit, the LED is usually connected to the output IC with some configuration in order to perform as an indicator. So the word active high or low circuit is depend to the LED operation corresponding to the circuit or configuration and the output. Ini macam mana tadi sebenarnya kita ulang balik apa yang kita dah bincang atas tadilah, yang tadi tu atas sangat dah jauh dah. Tapi ini macam mana kita gunakan itulah ni So ini kita interfacekan LED ni, ada dua LED merah, LED hijau. So using a transistor as a driver. Okay. So kita ada satu input tapi kita nak ada dua output. Satu output pada color merah, satu output pada color hijau ni, LED hijau. So tapi dia punya configuration hampir samalah. Untuk LED dia ada resistor 150 ohm disambung kepada supply 5 volt dan kita ada resistor 33K ni kita sambung pada base, tujuan untuk kontrol current ataupun sebagai switch kat sini input sini sebagai switch. Okey. So apa jadi kalau kita on? Kalau kita on yang sini, LED pertama akan menyala, LED kedua akan tak menyala. Dia akan terbalik. Kalau kita LED sini off pula, dia akan tak menyala, sini pula akan menyala. So, interfacing LED using a transistor circuit, so kita akan dapat high low indicator circuit gunakan LED. Okay. Kalau yang sini jadi high, sini akan jadi low. Kalau sini jadi low, sini akan jadi high. Dia macam on off. Satu nyala, satu tak nyala. Satu menyala, satu tak menyala. Okay. Kamu boleh tengok dah dia punya circuit ni. Kalau kata kita on, tekan sini, so sini akan menyala, ini akan switch, ini akan on.
33 ni ataupun pada base ni akan on. So current daripada 5 volt ni akan complete masuk kepada LED merah, kepada collector and keluar kepada earth. That mean dia akan on. Tapi pada masa yang sama walaupun kita on kat sini, kalau yang ni dia adalah terbalik. That mean kalau kita on, sini akan jadi off. That mean bila off mean yang ni akan complete yang ni, tapi dia akan off kat sini. So dia tak akan complete lah. Current ni mengalir daripada 5 volt masuk LED, tapi bila masuk ke dalam transistor ni dia akan off. That mean dia tak akan menyala. That mean bila yang kita on sini, ini akan menyala, LED merah akan switch off. Tapi kalau kita off kat sini, that mean yang sini tak akan menyala, tapi yang ni akan menyala pula. Sebab dapat direct daripada sini 5 volt terus dia akan ke sini. Yang ni pula akan on Ni logik dia lah ataupun dia punya apa nama ni untuk indikator LED as a indicator. Okey, ini kalau kita boleh interfacekan TTL dengan CMOS dalam satu circuit yang sama. Panjang cerita dia, mana dia? Okey, ni contoh ni Mana tadi? Okay, saya baca je lah. So the input and output for CMOS and TTL logic level voltage are defined differently. Ini kita tahu karakter CMOS dulu lah. Kalau CMOS dia punya high dia berapa voltage, low dia berapa voltage. Kalau TTL high dia berapa voltage, low dia berapa voltage. I mean dua tu ada, walaupun dari segi logik dia adalah logik yang sama. Ada high dengan low, tapi dari segi value of the voltage yang dia definekan sebagai high low dia adalah pada different voltage level dia different. So both cannot be connected directly to each other. So the current rating for both IC also different. Current yang akan mengalir kepada dua-dua tu akan berbeza. So therefore a special configuration are needed when TTL and CMOS IC connected, ensure the interfacing mana tadi? Interfacing operate correctly. Maksud dia macam mana kita nak gunakan dua-dua CMOS dengan TTL dalam satu circuit yang sama untuk dapatkan dia punya apa tadi? Logik dia ataupun dia punya interfacing tadi So refer to the voltage and current profile of TTL ini kita kena check yang asal dululah. Ada dia punya karakter tu, kita ada table, kalau kamu ingat balik mula-mula atas sekali tu ada table untuk TTL berapa current dia, untuk CMOS berapa current dia, saya pun tak ingat. So for current, the output current from TTL fulfill the CMOS range. However, the voltage for TTL output is not matched with CMOS high input, so this can cause incompatibility. Okay, so current dua-dua hampir sama, range dia tak ada masalah. Tapi bagi voltage yang saya cakap tadi lah, dia punya high low tu dia definekan range yang berbeza. So to solve, so connect to a 5 volt supply to CMOS input via 1 kilo ohm pull up resistor. So this will pull the high voltage, high output of standard TTL close to 5 volt. Okay, so kita sambungkan 5 volt kepada 5 volt kepada TTL. 5 volt kepada CMOS. Okay, so dengan tu dia punya nilai voltage pada CMOS ni akan hampir sama dengan voltage pada TTL. So this can work for driving either 400. Ini kalau kita gunakan series tu lah. Ada 400 series, 74H series, FAC, CMOS, etc. So ini kalau kamu tengok, ini untuk TTL, dia punya high dia antara 2.4 hingga 5 volt, low dia antara 0 hingga 0.8. Dan ini adalah untuk CMOS, ini TTL yang kiri, yang kanan CMOS, high dia 3.5 hingga 5, low dia 1.5 hingga 0 hingga 1.5. Dia punya range, I mean range berbeza. Current dia pula untuk high TTL 400 micro, untuk CMOS 1 micro. So yang ni 16 mili, 1 mili. So current tak berapa ni, tapi yang agak ni is dia punya voltage lah. So that's why macam mana kalau kita dua-dua nak gunakan sekali dalam satu circuit. So ini cadangan dia ataupun ini yang biasa standard dia punya circuit dia lah. So kita ada input kat sini. So ini pertama masuk TTL. So TTL akan keluarkan output. Ini akan output tu akan jadi kepada
apa nama ni, resistor 1K dan masuk kepada 5 volt. Ini sebagai pull down resistor tadi kalau kamu ingat yang awal tadi. Dan dari sini ini akan jadi input kepada CMOS dan akhirnya dia akan dapat output kepada CMOS. So that means sekarang ini seolahnya macam input daripada TTL akan jadi output kepada TTL akan jadi input kepada CMOS. Dan hasilnya output akhir itu adalah output yang keluar daripada CMOS dan bukan lagi output yang keluar daripada TTL ya. Ini macam mana nak kita combinekan lah ataupun kita nak gunakan dua-dua CMOS dengan TTL dalam satu circuit yang sama. Banyak lagi dia punya contoh-contoh ni interfacing ni. Ini adalah untuk IC yang berbeza lah. Tapi cara dia sama, hampir sama lah. Okay. Kalau kita gunakan CMOS dengan TTL yang tadilah 5 volt tapi dia gunakan 2.2K. Ini kalau dia gunakan TTL dengan CMOS ada sambung kat tengah ni. Yang ni kalau gunakan banyak configuration lah. Yang ni ada TTL, ada HCT, ada CMOS. Tak perlu tahu sangat yang ni lah. Kalau perlu tahu pun yang ni cukup lah. Yang ni yang penting Jadi sekadar perbandingan antara beberapa IC yang berbeza-beza untuk dapatkan output yang sama. Ini pun sama lah, saya skip yang ni sebab dia lebih kepada banyak benda yang saya tak sentuh sangat ni. Fact PMOS HCT ni tak adalah, bipolar, TTL ni combine. Okay, ini pun saya skip lah very technical sangat. Alright, kita tengok macam mana kalau kita nak interfacekan buzzer, relay, motor dan juga solenoid. Okay, yang kita discuss sebelum ni tadi ialah kita gunakan CMOS ataupun TTL tu sebagai IC TTL ataupun IC CMOS tu sebagai untuk kita dengan output yang biasa kita gunakan adalah LED. Ini mean sama ada kita nak tahu dia active high, active low. Kita on switch tu, that mean kalau dia active high, on switch dia akan menyala, kalau off switch dia akan padam. Kalau active low, kita on switch dia akan padam, kita off switch dia akan menyala. Tapi indikator dia tu kita gunakan LED yang paling senang. Ini the very simple punya interfacing adalah gunakan LED untuk tentukan sama ada dia high ataupun low. Tapi dia punya application dia, instead of kita just gunakan LED, kita boleh gunakan banyak komponen lain. Contoh dekat sini kita ada buzzer, kita ada relay, kita ada motor, kita ada solenoid. Yang akan acting lebih kurang pada konsep asas yang sama. Cuma dari segi susunan sikit tu ada sikit beza, tapi output dia sebenarnya ataupun jenis sikit adalah sama. Sama dia ada active high, active low. Itu je dia punya konsep dia. So this topic will discuss where we can apply the digital system with analog device in simple real application. Simple application. Mudah je lah, dia tak susah sangat walaupun nampak susah. So for this purpose, simple interfacing between the logic element and the buzzer. Element and the buzzer, relay, motor and the solenoid. Kita gunakan ataupun dalam lecture ni dia akan tengok macam mana kita link dengan buzzer, dengan relay, motor, solenoid. So the configuration of the circuit needs to be understand in order to construct the real circuit. Okay, yang paling simple kita tengok gunakan buzzer. Buzzer ni macam buzzer lah. Macam loceng kan. Tapi kalau loceng tu real low lah bunyi. Tring kan. Tapi kalau dalam elektronik dia tak ada loceng macam tu tak consider. Bukan ni biasa kita dalam buzzer kan bunyi di kan, ataupun dalam handphone kita bunyi something yang macam tone je tu buzzer. So two types of circuit configuration can be used as a direct connection or as using a transistor. Dia back to macam tadi lah. Direct connection mean kita daripada input terus kepada dia punya IC. Kalau indirect connection daripada input kita ada IC and kita ada dia punya transistor. Sama ada kita gunakan NPN ataupun PNP. So the buzzer will produce sound each time it receives an electrical signal that match with its electrical rating. So the piezo buzzer ni jenis dia lah. Okay, needs at least 3 to 5 milliamp current to produce sound. So one diode is needed to be circuit protection to suppress any transient voltage that might be induced in the system
by the buzzer. Kita akan ada diode. Okey, ni contoh dia. Ini TTL kita ataupun kita punya IC, and ini kita punya output kita. Ini kita gunakan output piezo. So kalau kamu ingat balik yang tadi, instead of kita gunakan diskit kat sini, kita gunakan output dia diwakili oleh buzzer. Yang basic tadi kita gunakan LED. Itu je beza dia. Ini gantikan LED dengan buzzer. Okay. So ini kalau direct punya connection. Ini kalau kita gunakan yang kedua ni, ini kalau kita gunakan NPN sebagai dia punya switch. Ini kalau direct mean kita tekan switch tu on off. Yang ni kita gunakan switch dia punya NPN transistor tu akan tentukan dia punya active high ataupun active low. Okey. Tapi sama je. Sini kalau kamu bayangkan tadi, sini adalah daripada dua dot ni. Dua dot ni tadi diwakili oleh satu LED. Ini bersama dua dot sini diwakili oleh satu LED. Sekarang ni kita gantikan LED tu dengan piezo ni. Jadi sekarang kalau kita katakan yang ni dikata for A the current is active low. A ni active low. Okay, ini active low. Kalau kita tekan dia akan off, tak nyala ataupun akan tak berbunyi. Kalau kita kalau kita off dia akan nyala. Kalau kita on dia akan tak menyala, terbalik. So untuk A. Untuk yang B, the circuit is active high. Active high maksudnya kita tekan dia akan menyala ataupun on. Kalau kita off switch dia akan off. On maksudnya kat sini dibayangkan oleh bunyi buzzer lah. Kalau tadi on tadi kita bayangkan ataupun high output tadi. Kalau tadi kita kata dia sebagai LED menyala. Yang sini beza dia ialah piezo ataupun kita punya buzzer tu akan berbunyi lah. Bunyi buzzer dia akan jadi aktif lah. Kalau dia low, buzzer tu tak nyala. Yang ni lah aktif. Okey, untuk relay satu lagi lah panjang sangat, yang lain nanti saya tinggalkan kamu. Sama je konsep dia. Relay ni konsep dia apa dia relay? Relay is an excellent method to isolating a logic device and a high voltage current. Okay? Dia sebagai satu device untuk asingkan satu logic circuit dengan satu high voltage circuit. Okay? Logic circuit yang sinilah, ini skill logic circuit. High voltage circuit adalah kalau kita ada output yang menggunakan voltage yang tinggi. Ni ini logic circuit kita yang sebelah sini, ini adalah high voltage circuit. Output dia kat sini. So 5 volt ni adalah untuk control dia punya output. Okey, macam ni kita nak control, itulah karakter ataupun fungsi relay ni So act as a switch in the circuit which is controlled by the TTL CMOS So dia akan jadi, sifat dia akan jadi switch yang control by TTL dengan CMOS tadi. Okey, gunakan induction principle, prinsip induction, induce. So from the circuit, when the TTL or CMOS output is high, it will turn on the transistor, hence the relay will activate. So when the TTL CMOS output is high. Okay, so output sini, ni output kita. Output kita high. It will turn on the transistor, hence the relay will activate or switch on. So the low sini will give opposite result. So kalau high dia on, ni active high lah. So kalau high dia akan on, kalau low dia akan off. Okay. So ni So ni direct je. High dia akan on, low akan off. On maksud dia akan ada output dekat sini. Okay, kalau tadi output kita dibayangkan oleh yang the basic, kita ada LED menyala. Kalau yang kedua tadi buzzer, kalau output dia kalau high, that mean output dia buzzer tu akan bunyi. Tapi yang ni relay, output dia adalah output current, output voltage yang kita nak kat sini, high voltage lah. Maybe 15 volt ke 20 volt something. Okay, sikit apa yang kita nak ni. Okay, ni relay ni kalau kamu boleh ingat dulu dia macam apa? Transformer Tapi transformer kita ada dua induction. That means induction masuk, induction keluar. Ataupun loop masuk, loop masuk. Yang ni dia cuma ada satu loop dengan satu induce bar ni ataupun truss ni. Okay.
Tapi konsep dia macam hampir sama lah dengan transformer. Transformer dia step up dengan step down untuk current ataupun voltage. Okay, so the diode is used to protect the circuit from voltage spike when which might be induced in the system. Okay, ini sebenarnya tak perlu ada pun tak apa. Tapi kita tak nak supaya nanti ada spike. Ada spike ni maksud dia bila kita run relay ni, current yang ataupun voltage yang tercurrent ni masuk balik dalam ni lebih daripada 5 volt. So bila lebih 5 volt, apa jadi? Dia akan masuk current ni, dia akan rosakkan yang circuit yang ni lah. So dengan tu apa kita nak? Dia keluar 5 volt, kalau dia lebih masuk sini dia akan patah, kena block. So dia tak risau, dia akan tetap jadi 5 volt juga. Itu tujuan kita letak diode ni as a protection. Dia tak nak ada spike ni. Okay. So yang lain ni saya letak sini royo start daripada DC motor yang lain, konsep dia sama. Dia cuma the difference is instead of kita gantikan relay, kita gantikan apa tadi tu piezo, kita gantikan apa tu kita wakili dengan apa tadi, satu lagi dah jauh dah, mana kita LED. So yang last kali kita just gantikan dengan motor, itu saja, motor dengan solenoid. Ini motor, ini solenoid. So saya nak kamu baca sendiri yang dua topik kecil ni, konsep yang sama, cuma dia application on the concept of macam mana kita nak interfacekan satu circuit yang gunakan IC TTL ataupun IC CMOS kepada komponen elektrik yang lain. Okay, saya rasa kamu perlu pening juga buat benda ni, konsep je, saya pembaca je, saya terangkan sikit-sikit lah tujuan itu. Okay, so saya berhenti dulu untuk lecture ini. Kiranya kita andaikan chapter 5 dah habis lah. Walaupun 2 ni saya minta kamu baca sendiri. Yang start daripada mana tadi? Start daripada ni Start daripada sini ni. Kita letak tarikh hari ni 23. Okay. Start daripada sini, kamu baca sendirilah. Ada tak banyak, ada 2-3 slide je untuk kamu baca. Alright, so ada apa soalan? Faham? Sir, esok lab macam mana? Esok lab macam biasa. Buat lab nombor apa? Nombor 3 Nombor 3 ke nombor 2? Pukul 9 juga sir. Something lah, nanti saya formally kita start pukul 9 lah kalau ikut kita punya timetable, tapi saya start, kamu nak start pukul berapa pun sebenarnya tak kisah pun, kamu kat rumah sana saya tak kisah. Tapi formal kita tu start pukul 9 yang rasminya, tapi cuma saya punya meet mungkin saya start dalam 9.30 10 lah. Saya brief ataupun saya bagi macam saya open meet dalam 1 jam ke setengah jam, 45 minit je. Lepas tu yang lain saya bagi kita punya discussion dalam ni je lah, dalam apa nama ni, WhatsApp je lah. Okay, kita jimatkan sikit data. Kamu buat sendiri eksperimen tu. Kalau ada masalah nanti saya akan bantu, dan kalau saya tak ada, mungkin ada kita punya siapa nama tu, assistant saya akan bantu juga kalau saya tak boleh nak bantulah. Kalau dia boleh bantulah. Kalau dia tak boleh bantu juga, saya juga kena bantu. Tapi sepatutnya dia boleh bantulah, insyaAllah. Okay, so dalam pukul 9.30 macam tu lah kot. 9.30 ke 10 saya akan tapi yang rasminya kira pukul 9 lah. Cuma kita punya yang tak rasminya tu mungkin 9.30 pukul 10 kita start kita punya lab lah. Macam mana? Okay? Okay. Ada apa lagi soalan? Tak ada? Tak ada, kita stop. Jaga diri. Okay, esok insyaAllah, esok mungkin puasa kan? Ya, memang puasa sir. Kalau esok puasa, saya rasa lusa kot. Biasa puasa lewat sikit. Tapi tak tahulah, kalau puasa-puasalah macam mana. Kita kurangkan, mungkin kamu tak ada masalah apa. Saya yang banyak bercakap ni, yang haus nanti, saya kena kurangkan bercakap lah. Kalau esok puasa, mungkin saya cakap sekejap je lah, dalam 10-15 minit, setengah jam macam tu lah. Kalau tak puasa, saya boleh continue lagi. Tapi whatever pun kita still boleh communicate dekat WhatsApp lah. Apa-apa masalah ke nak discuss apa dalam lab punya masalah. Okay? Okay. Alright, so quiz pun semua dah hantar sebenarnya tadi, cuma ada seorang yang kamu punya senior siapa? Oh, dah hantar juga siapa nama tu?
Zana dah hantar juga. Okey. So kalau tak ada apa, saya berhenti dulu. Kita jumpa insya-Allah esok. Jaga diri. Selamat berpuasa semua. Okey. Assalamualaikum semua. Selamat puasa sir. Bye Thank you, bye. sir. Waalaikumsalam. Okey. Thank you sir. Alright.